Ya tiene lane. Ya tiene lane. No, papá. Le gives ya tiene, guys. Saya nak kena main late game, guys. Sebab saya nak cukup 30 minit. Ha? Tahu. Beci tu. Macam mana, Zaid? Okay, kita kena buat game ni 20 minit eh. Lan. Oh, Lan. Kita kena main game ni sampai 20 minit. Okay. Sampai 20 minit saya macam salah. Boleh. Lagi 17 minit. 17 minit. Tak, baru 20 minit. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Nah. Lela ibu. Item awal cawa apa sedap? Item awal BOD. Dengan kasut. Mai minta sempat keluar lagi. Cuit jungle dulu, cuit jungle dulu. Sebab kita laju sangat duk. Mai minta. Tak sempat cok, tak sempat cok. Play shot. Weh, sebab kau otot ni, aku level 1 lagi duk. Duk, aku level 1 lagi duk. Lele. Dia lagi. Cuba. Skrtel lebih curi duk. Dia open mat. Okay, okay, okay. Saya tunjukkan how to play Layla yang sebenar dia. Tiga tu Layla. Macam kau elak skill orang, macam kau gocek-gocek elak ni kan. Wei, popol, popol. Betul eh? Takut, takut, biar. Nanti diorang comeback. Ui, Mi, jadi Mi. Ha? Habis cakap dia lari jatuh bos sakit dia mereka. Betul-betul. Saya try. Tak ada lah, takkan sepain dia. Tapi tak payah buat, dah nampak dah kebodohan tu. Tak kerja tak apa sebenarnya, aku pening kepala ni. Kau
Apa ni barbar performance garu bank. Garu orang tu macam tu. Dah, dia nanti comeback tu long stay dia aja. Late game enemy tu lari betul. Betul ke late game enemy dah boleh friend guys. Bapa tak ajak cute. Tak apa, mo. Tak bagi tahu pun nak order. Bawa nak order Maggie. Tak apa, mo. Tak apa, mo. The best, mo. Rumah ni memang macam tu. Rumah the best tu. Rumah ni standard dong gitu. Benda tu normal. Rumah. Saya main lah, saya main jauh ni guys. Oh, saya duduk lain lah jauh ni. Saya kena lagi jauh ni. Lapis kata kena main jauh-jauh kan. Haa, saya duduk jauh. Tak sampai race guys, macam nak tembak. Saja pancik lah, buat bodoh lah. Nampak lah, buat bodoh lagi lah, nampak. Nampak lah, buat bodoh. No. Ui, long famous lu, ramai orang kenal lu. Tak apa, kalau habis awal air nanti buka issue saja. Review game tu dak. Ah, baru boleh guys, tembak jauh guys. Dah habis jauh ada yang tembak ke? Oh, jauh mandi juga. Gila power cik aku. Balan. Tiba tak habis lagi. Bye bye lo, bye bye lah, bye bye. Victory. Diorang nak off, diorang nak keluar. Aku lagi 20 minit. So aku nonton YouTube dulu guys ya. Mari kita dengar
Kenapa kenapa todak, kenapa todak pick begini pick begitu? Let's go buat dulu guys, siap.